kepada kedua ibu bapa. Walihada datang seorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Rasulullah, ayah saya mengambil duit saya tanpa izin lah." Dipanggil ayahnya, "Betulkah kamu ambil duit anak kamu?" "Enggak ya Rasulullah, anak saya ini kedekut. Dia tak bagi nafkah kepada ayahnya, tak layan kepada ayahnya, tak menghormati kepada ayahnya." Kata baginda Rasulullah, "Anta wa maluka li abik." Kamu dan harta kamu semuanya milik ayah kamu. Daripada mana dia akan dapat harta kalau bukan karena sebab ayahnya tadi yang wajib untuk kita berterima kasih dan menghormati kepada kedua ibu bapa kita. Anta wa maluka li abik. Kamu dan harta kamu semua milik ayah kamu. Tapi ini bukan bermakna ayah balik rumah boleh ambil duit anak, bukan seperti itu. Dia ada ada detailnya dalam syariat kita. Tapi dalam kes yang berlaku kepada seorang itu adalah seorang anak yang kedekut kepada ayahnya, Nabi tegur kepada anak itu dan mengatakan, "Kamu dan harta kamu milik kepada ayah kamu." Di antara dua orang ini yang perlu untuk diutamakan, dihormati adalah ibu. Ayah ini kerjanya agak senang sikit. Ibu berat dia punya kerja. Dia akan menjadi satu tempat pendidikan pertama kepada anak. Oleh karena demikian baginda Rasulullah ketika ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang patut aku dahulukan di dalam aku berbakti?" Nabi jawab, "Ibu kamu." Setelah itu siapa? Nabi jawab, "Ibu kamu." Setelah itu siapa? Ibu kamu. Dah 3 kali. Setelah itu siapa? Ayah kamu. Jadi ibu 3 kali Nabi sebutkan. Seorang bernama Juraij daripada Bani Israel diceritakan oleh Nabi SAW. Ini Juraij orang yang ahli dalam ibadah. Dia salat, dipanggil oleh ibunya, "Juraij." Kata Juraij, "Ya Allah, salat aku atau aku jawab ibu? Nak terus salat atau nak jawab?" Kata ibunya pula, "Juraij." Juraij dengar. Kata Juraij, "Ya Allah, nak teruskan atau nak pergi ibu?" Nak teruskan. Dia ambil keputusan nak teruskan juga salatnya. Tengah-tengah diteruskan, ibunya dah berkali-kali panggil kepada Juraij, dia tak jawab. Kata ibunya mendoakan dengan doa, "Semoga Allah menduga kepada kamu dengan dugaan." Dengan doa yang supaya diberi hukuman kepada Juraij. Ini Juraij ahli dalam ibadah. Maka seorang wanita berzina dengan seorang pengembala kambing. Setelah hamil, dia mengatakan yang menghamili saya itu Juraij. Orang kampung pergi ke rumah Juraij, tempat yang menjadi tempat sauma'ah namanya, tempat ibadahnya Juraij, dihancurkan. "Penipu kamu. Orang beribadah macam mana kalau berzina dengan wanita?" Dihancurkan itu tempat ibadahnya, dipukul, dihantam, walhazal, diheret daripada atas dengan begitu hina. Juraij terkena doa ibunya. Maka sudahlah dipukul semua, nak dijatuhkan hukuman. Kata Juraij mengatakan, "Tunggu sampai anak itu keluar." Anak itu dilahirkan, kemudian dipegang oleh Juraij. "Ya fulan, kamu anak siapa?" Kata anak itu mengatakan, "Saya anak kepada fulan yang mengembala kambing di sana." Anak itu bercakap. Ada beberapa orang yang masih kecil boleh bercakap. Nabi Isa satu, kemudian itu Ghulam Juraij itu satu. Dan tadi bayi yang nak dicampakkan ke dalam api yang dia bercakap kepada ibunya, "Ibu terjun kamu ke bawah," itu pun bercakap juga. Dia masih kecil bercakap juga. Syahid adalah yang berlaku kepada Juraij. Walaupun dia ahli dalam ibadah, apa dia punya silap?
tak jawab panggilan ibu sampai berkali-kali sampai ibu marah. Oleh sebab itu, bagi ibu-ibu jangan marah dulu cepat kepada anak-anak, sabar dulu, kontrol, la taghdab, jangan marah. Khawatir marah itu menjadi malapetaka kepada anak. Anak tuh kalau dipanggil sama ibu jangan lambat nak jawab, takut terkena macam kalau ibu tak boleh kontrol marah-marah juga pun anaknya kena musibah juga. Walihada masing-masing kena tahu, bagi orang tua sabar sikit bila mana panggil anak tak jawab, anak pun bila mana dipanggil jangan sampai lambat nak jawab. Ini beberapa perkara yang diceritakan oleh Nabi SAW berkenaan dengan masalah kedudukan ibu bapa berbakti menjawab kepada seruan ibu bapa. Yang terakhir sebagai penutup, karena ini sudah lewat malam, kita pun nak dengarkan dendangan nasyid daripada Intim. Tentang bakti kepada kedua orang tua ini, di antara keistimewaannya, ia tidak terhad di masa orang tua masih hidup, tapi walaupun sudah tiada. Bahkan orang yang terlepas peluang untuk berbakti kepada kedua ibu bapa yang menjadi kunci menuju ke syurga, terlepas peluang untuk berbakti di masa hidupnya, boleh mendapatkan fadilah itu walaupun kedua ibu bapanya sudah meninggal dunia. Seorang datang daripada Ansar kepada baginda Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, adakah masih ada sisa amal yang saya boleh buat, yang dengan amalan itu saya berbakti kepada orang tua saya? Kata Nabi, ada 4 amal. Kalau dibuat 4 amal ini, ganjarannya sama dengan orang berbakti kepada orang tua walaupun orang tuanya tidak ada. Yang pertama, as-salatu alaihima, salat kepada ibu bapa bila mana meninggal dunia. Salat ini diartikan dengan menjadi imam kepada ibu bapa bila mana meninggal dunia. Maka yang diutamakan untuk menjadi imam adalah anaknya, kecuali bila mana diwakilkan. Yang kedua, al-istighfar lahuma, beristighfar untuk kedua ibu bapa. Beristighfar kepada kedua ibu bapa itu cara berdoa untuk ibu bapa yang ajar kepada kita Allah. Kita tak pandai, kita tak tahu macam mana nak mendoakan ibu bapa, sebab terlalu tinggi kedudukannya. Allah ajar kepada kita. Macam mana Allah ajar? Kalau yang tak hafal doa ini, memanglah kena mesti dia bermuhasabah jauh-jauh. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qur rabbirhamhuma, ya Allah rahmati ibu bapa aku. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani, seperti mana keduanya mendidik kepada aku di masa kecil. Kena mendoakan kepada Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbighfirli wal walidayya, ya Allah ampunkan dosa aku dan kedua ibu bapa aku. Setiap selepas salat jangan miss doa ini. Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ibu bapanya masih hidup, justru sudah hidup, sudah meninggal dunia, tetap didoakan. Rabbighfirli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ini doa yang mengajar Allah Subhanahu wa taala. Kita mendoakan kepada kedua ibu bapa kita, berbakti kepada kedua ibu bapa kita. Anak-anak kita akan berbakti kepada kita. Kita kalau ada masalah dengan anak-anak, terlebih dahulu bermuhasabah macam mana kita dengan orang tua kita sebelum ini. Di zaman dahulu ada seorang yang dia diheret oleh anaknya, dicekik, diheret daripada dalam pintu rumah sampai berhampiran kepada pintu keluar, pintu nak masuk rumah itu, diheret lehernya. Siapa? Ayahnya.
Kata ayahnya mengatakan, anakku, tariklah aku ke depan sikit. Heretlah aku ke hadapan sikit saja. Pasal dahulu aku pernah heret ayah aku sampai ke depan situ. Perbuatan yang sama berulang. Macam mana dia buat kepada ayahnya dahulu, anaknya buat kepada dia. Tapi masa dia diheret dan kurang sampai kepada tempat yang dulu dia pernah heret ayahnya, dia kata dia masa diheret dia teringat apa dia buat kepada ayahnya. Maka dia mengatakan kepada anaknya, anakku, heret aku ke hadapan sikit saja, supaya terbayar apa yang kubuat dahulu kepada ayahku. Kama tadinu tudan, macam mana kamu buat, itu juga kamu akan dibalas. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum wa'ifu ta'ifu nisa'ukum. Berbaktilah kamu kepada kedua ibu bapa kamu, niscaya akan berbakti kepada kamu anak-anak kamu. Bila mana kita berbakti kepada kedua ibu bapa, anak kita akan berbakti. Ganjarannya bukan hanya bakti anak kepada ibu bapa masa di dunia, tapi nanti di akhirat, walladzina amanu wattaba'tuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'. Dan orang-orang yang beriman diikuti oleh anak keturunannya yang juga beriman juga. Kami angkat keturunan orang-orang yang beriman itu untuk bersama dengan tok nenek moyangnya yang beriman, walaupun amalan anak cucu tak sama dengan tok tingginya, tapi karena keturunan yang baik daripada usul yang asal yang baik, maka dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Didik anak supaya menjadi baik. Keturunan yang menjadi baik, kita akan berhimpun di sana di tempat yang baik. Yang pertama kata Nabi SAW, untuk mendapatkan ganjaran kepada kedua, berbakti kepada orang tua, yang pertama as-salatu lahu alaihim, salat menjadi imam. Yang kedua istighfar, memintakan ampun kepada kedua ibu bapa bila setiap salat. Yang kedua selepas adzan. Selepas adzan Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma sampai akhirnya, rabbighfirli wa liwalidayya, rabbighfirli wa liwalidayya, rabbighfirli wa liwalidayya, rabbighfirli wa liwalidayya, rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pasal apa kita lepas adzan baca rabbighfirli wa liwalidayya? Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Nabi tak suruh. Orang kata mungkin ini benda bid'ah lah, pula kita jadi masalah. Nak doa ibu bapa selepas adzan pun juga dikatakan tak betul. Pasal apa kita letak selepas adzan kita nak doa kepada ibu bapa? Pasal doa antara adzan dengan iqamat itu mustajab. Ad-du'a bainal adzanain mustajab. Yang berkata ini Nabi, doa di antara dua adzan itu mustajab. Maka kita pilih ruang waktu yang mustajab itu untuk memilih doa yang terbaik. Apa doa yang terbaik? Ya, yang Allah ajar kepada kita untuk ibu bapa diampunkan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia amat berjasa kepada kita. Istighfar lahum yang kedua. Yang ketiga, wa infadhu ahdihima, menunaikan wasiat ibu bapa. Apa wasiat ibu bapa itu? Ditunaikan, baik wasiat tertulis atau wasiat yang terucap. Kita sebagai anak yang tahu, kena mesti jujur. Apa yang diwasiatkan adalah bila mana ditunaikan, dia mendapat fadilah berbakti kepada kedua ibu bapa. Yang keempat adalah menyambung tali silaturrahim yang tak dapat disambung kecuali melalui orang tuanya, baik itu kerabat atau kawan. Kawan orang tua, bila mana kita hubungkan, kita ziarahi, kita mendapat fadilah berbakti kepada orang tua. Menyambung tali silaturahim yang ada kait dengan orang tua pun juga akan mendapat fadilah berbakti kepada orang tua. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini dengan dihadiri oleh calon-calon anak-anak yang salihin dan salihat. Moga-moga yang sudah menjadi orang tua diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang tua yang sabar, yang mendoakan kebaikan untuk anak-anaknya. Sebagai orang tua, hendaklah kita sentiasa membimbing kepada anak-anaknya
Sebagai anak, jangan lupa jasa baik dan orang tua. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah sebagai anak untuk sentiasa mendoakan kepada orang tua dengan pengampunan dan juga rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan dengan bakti kita kepada orang tua, pintu syurga sentiasa terbuka untuk kita masuk ke pintu syurga Allah melalui bakti kita kepada orang tua. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua yang hadir di sini golongan daripada orang-orang yang dicintai oleh Allah, disukai oleh Allah, dibimbing oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semua yang hadir khususnya di tempat ini apa yang menjadi harapan dan doa serta cita-cita terpenting permintaan kita kepada Allah didengar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ramainya para malaikat yang hadir di sini, seperti mana diberitahukan oleh Nabi kalau ramai malaikat akan hadir di tempat seumpama ini mengaminkan kepada doa kita dan berpegang kepada apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya atau kepada hambanya. Bila mana seseorang itu menadahkan tangan kepada Allah, maka Allah itu segan untuk membiarkan kedua tangan itu kembali dengan tangan hampa. Ya Allah, kami menadahkan tangan kepada Engkau, berpegang kepada janji bahwasanya Engkau tidak akan menghampakan sesiapa yang berdoa kepada Engkau. Ya Allah, penuhi harapan kami dengan pemberian yang Engkau maha mengetahui yang terbaik untuk kami. Jadikan kami orang yang Engkau cintai, jadikan kami orang yang Engkau ridai, jadikan kami orang yang Engkau pandang dengan pandangan rahmat daripadamu ya Rabbal Alamin. Tambahkan derajat kedudukan kami di sisi Engkau supaya kami sentiasa berbakti kepadamu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikan kami golongan orang seperti mana yang Engkau sukai. Bimbing kami di tempat yang Engkau sukai. Hidayahkan kepada kami dan ahli keluarga kami di mana-mana yang Engkau letakkan curahan rahmat di tempat itu. Ya Allah, kami mohon kepadamu di tempat ini, di malam yang penuh dengan barakah ini, di bulan yang mulia ini, dengan dihadiri ramai daripada hamba-hambamu yang mengharapkan pemberian daripada Engkau, dan tiada orang akan kembali dengan tangan kosong bila mana dia menadahkan kepada Engkau, sementara Engkau adalah Tuhan yang maha pemurah, maha pemberi, yang tiada habis kekayaanmu dan pemberian, dan tiada habis kekayaanmu sebanyak mana pemberian yang Kau beri kepada kami. Ya Allah yang maha kaya, yang tiada penghujung kekayaannya, berikan kepada kami kekayaan denganmu, agar supaya kami sentiasa merasa kaya denganmu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syadiyan wala mahruma. Berikan ganjaran kepada semua penganjur yang berusaha bertukus lumus menjayakan program ini. Ya Allah, angkat derajat mereka. Ya Allah, bimbinglah mereka, jadikan mereka orang-orang yang Kau kasihi dan daripada orang-orang yang istimewa di sisimu. Berkati keluarga mereka, berkati rezeki mereka, bukakan mereka rezeki yang halal yang tayyib. Berkati kepada ahli madrasah, daripada guru besarnya, guru-gurunya, anak muridnya, pegawainya, tukang kebunnya. Ya Allah, bimbinglah kepada mereka, berikan kepada mereka apa saja yang mereka minta kepada Engkau. Sesungguhnya Engkau Tuhan yang maha pemurah. Ya Allah, khususnya kami yang hadir di sini, kami ada calon kepada orang tua atau sudah menjadi orang tua, jadikan kami orang-orang yang berbakti kepada orang tua. Ya Allah, kami nak masuk syurga melalui bakti kami kepada orang tua kami. Bimbinglah kami untuk kami dapat berbakti kepada orang tua kami ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Hajatan fi nafsi ya Rabb faqdiha ya khaira qadi, hajatan fi nafsi ya Rabb faqdiha ya khaira qadi, hajatan fi nafsi ya Rabb faqdiha ya khaira qadi. اللهم اجعلنا من أحبابك، اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجل وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.